Dalam SPB ada modul baru untuk kita buat peer assessment. Okay, so peer assessment tu uh, apa dia? Tengok sedikit. Uh, peer assessment tu adalah in mana student dalam kumpulan masing-masing dia akan bagi markah kepada kawan-kawan dalam kumpulan dia based on ataupun uh, berdasarkan apa yang uh, rubrik yang telah disediakan oleh Uh, teacher lah. Jadi uh, keyword kat sini adalah dia mesti dalam team members lah. Barulah student boleh evaluate bagaimana sikap ataupun attitude kawan-kawan uh, dia semasa melaksanakan assignment yang diberikan oleh pesarah. So, kita tengok dekat uh, SPB. Ya. Kita tengok dekat SPB. So, pertama sekali kita kena create group sebab ini uh, assignment ni memerlukan team members. So, untuk buat group, kita pergi dekat manage group ni Then Macam uh, mana nak ambil kat sini ataupun buat classic view Kemudian dalam saya, saya dah create uh, beberapa kumpulan ni Ok, so dah beberapa kumpulan, so ada KI1, KI2, KI3 dan dah ada ahli-ahli dah ni And then yang penting adalah kita kena buat grouping, contohnya Contohnya untuk untuk assignment ni yang terlibat grup dia adalah KI1 sampai KI8. Jadi ini saya kena grupkan lagi. Grup sini kena letak dalam satu grup lagi, grup besar. Kita namakan kat sini grouping ya. Ini dekat grouping ni kita create uh, satu grup baru, create dan letak nama katakan ni untuk grouping assignment 1 contoh eh. Kita student assignment 1 tidak ada lagi group dalam tu. So kita add group. Kita katakan untuk ni KI 1 sampai 8. So dia akan buat assignment 1. Dan semua ahli dalam kumpulan ni dia akan um, nilai masing-masing Back to grouping. Tu so, untuk assignment 1 dah ada. KI 1 sampai KI 8. And then kita buka uh, balik main course kita ni dan kita create assessment ber, berjenis assignment lah. So saya ambil satu contoh. Okay, saya buat kat sini lah. Yang ni, ni dah ada tapi tak apa. Kita buat yang baru. Main set and then. So sini dah ada dua ni. So, saya tambah satu lagi. Add new assignment activity ya. Eh. So, ini untuk peer assessment ni hanya ada dekat assignment saja, dia tidak ada dekat quiz. Jadi kita klik add new assignment, so dia akan dia akan generate satu assignment baru. Dekat sini ya. So kita edit je assignment ni. Edit. Okay. Put in group present about uh, with size issues issues okay so ini saya namakan assignment ni katakan presentation uh, okay so apa yang perlu kita setting kat sini ya ini macam biasa availability ni dia punya due date semua tu. Uh, kalau kita perlukan pelajar untuk submit something dekat assignment ni, just click apalah kita nak sama ada test ataupun file submission saja kena submit ataupun tak perlu submit kita just nak uh, dia guna untuk evaluate student je masing-masing kita pulang so kita tick lah mana-mana berkaitan tapi yang penting adalah dekat group submission setting ni ada tambahan ni peer assessment ni ya. so kita klik yes yang ni okay, untuk buat peer assessment ni ini student submit in group kita kena buat no eh. sebab kita nak uh, bukan uh, assignment berkumpulan tapi dia peer assessment. So tak boleh kalau saya buat yes kat sini matematik ni tak boleh kliklah. Okey so kena buat no. Dan satu lagi bila kita nak buat peer assessment ni grade dia grade ni ready method ni kita hanya boleh guna simple direct trading. Kalau kita cuba guna rubrik tak boleh lah. Okay. Tak boleh. So, peer assessment ni dia ada rubrik dia. So, kita takkan guna rubrik yang dekat sini. So, kita akan buat rubrik selepas ni. So, itu saja Satu lagi yang kita kena set adalah group. Eh. Maksudnya, assignment ni, e assessment ni group mana yang akan guna untuk uh, buat peer assessment. So kita kena set group tu. So dekat comma module setting. So kat sini kita buat uh, pilih grouping tadi So dalam assignment 1 ni yang saya buat grouping ni saya bawa tu ada grup-grup ki 1 sampai 8 lah. Jadi saya ambil ini group ini. Okey, ini saya show uh, untuk bolehkan student jawab untuk set sekejap, kita set. Ini didik to set uh, 14 Oh, kan. Okey, 14 tahun 2023. Hmm. 2023, 2023. Alright. So itu saja save and display. Alright. So seterusnya kalau kita buka dekat assignment ni dia ada peer grading ni paparan pensyarah sebab mula-mula pensyarah apa perlu buat adalah kena create rubrics untuk student bagi markah kepada kawan-kawan dia. Okay, uh, so saya create, nak create rubrik adalah kita pergi dekat peer grading ni. Okay, Ini lebih tahu the skema schema is defined yeah? Okay, so kita klik set up marking schema. So, marking schema ada dua. Marking so, schema ada dua jenis. Satu, uh, markah yang diberikan oleh teacher. Kita sendiri pun sebagai pesarah boleh bagi markah untuk peer, uh, untuk assignment ni. Dan juga kita boleh combine dengan student punya uh, peer assessment So saya buat dulu yang pertama katakan assignment ni Teacher ada portion katakan uh, Ni kalau ikutkan ni 30% so saya letak 20% untuk teacher And then uh, 15% adalah peer assessment So 35% ni saya buat kat sini uh, 20% eh 20% So, marking guide ni dia more on uh, satu value je kita akan masukkan. So, guide ni kita boleh buat contohnya uh, 16 hingga 20 persen. Okay. sama yang, yang melang. Okay. Dan kita buat tekan... Uh, 10 hingga 15 kerjasama yang baik dan 5 hingga 9 kurang baik okay. dan satu lagi. 0 hingga 4 ni guideline lah untuk kita teacher bagi markah dia ada kena sama ni ok ni kita add dia ya. so kalau ada katakan uh, ni untuk kriteria kena sama and then satu lagi untuk kriteria uh, mungkin pengurusan masa so kita boleh buat ini 10 dan satu lagi kita buat untuk masa 10 lagi ya. So saya buat ni satu je. Untuk peer nanti saya buat banyak sikit. Okay. So untuk teacher dia ada evaluate. Dia boleh evaluate dia bagi markah. Dia banyak 20 markah. So kita tengok untuk peer ya. So peer katakan saya buat. Ni untuk peer kita kena pilih student. Semakin so, guard dia. Kita kata copy yang sama ni. So mungkin... Uh, sama je kita guna yang ni so, tapi yang ni kita buat 10 markah ok so dia nak cukupkan 35 tu ada 5 markah lagi bila student untuk 5 markah katakan uh, dari segi pengurusan masa pengurusan masa ni nak nilai kawan dia ada pengurusan masa cemerlang pengurusan masa yang baik pengurusan masa yang kurang baik dia ada pengurusan masa Ok, ini boleh je kita nak buat contohnya 20 markah lah. Kita nak buat 20 pun boleh, dia lebih pun tak apa Maksudnya sekarang ni 30, kalau kita buat 20 nanti jadi 50 Tapi bila kita dah makin-makin nanti dia akan rounded balik kepada 35% lah. So saya buat ni, saya buat 20 lah okay. So yang ni pun saya buat 20 juga Tak nak ubah dah dia begini, so saya copy dulu, saya edit balik lah Setakat ni belum ada edit, edit lagi sendiri and then kita buat balik lah untuk tadi. Untuk student saya buat 20 markah. Untuk bagi markah kerjasama. So ini adalah skema pemakaian, So student dia akan nilai dia, dia expect masa dan kerjasama. So 40 markah. Teacher akan nilai 20 markah uh, expect kerjasama. So, kita tengok kat sini 20% daripada teacher dan 40% daripada student lah itu so, total 60%. Tapi bila kita dah KI makan nanti dia akan a uh, balik kepada 35% ni. Okey dah siap, dah siap kita punya rubrik. Baik. Okay, okay seterusnya so, kita terus boleh pilih group eh. So tadi saya dah pilih assignment 1 ada consists of 8 group ni. Ini saya boleh pilih group KI1 dan saya boleh KI markah. Tapi peer ni belum ada markah eh. Nah sebab peer belum isi Okay, so, tapi untuk saya, feature ini kalau kita bawa mouse kat sini, kita akan nampak apa kriteria. Kat sini pun kalau kita bawa mouse, kita boleh tahu kriteria apa yang kita boleh masukkan markah. So, markah kita masukkan sini sampai 20 lah. Okay, kalau masuk 21 jadi merah, tak boleh sambil. Dan negatif pun tak boleh. Ya. kita boleh bagi markah kat sini lah. Okay, markah 20. 10 20, 20. 10 ni bagi teacher peer ni uh, kita boleh edit juga boleh edit ni kalau katakan kata peer tu tak bagi markah kita boleh tolong bagi markah lah untuk pelajar tu ataupun uh, peer dah bagi markah tapi kita nak override markah dia ya? jadi sini kalau saya nak tunjuk satu ni mungkin ambil masa so saya ambil yang dah ada buat assessment menggunakan peer ni kita ambil satu contoh eh. mana pelajar Uh, sini assignment. Nah, ini dah ada pelajar bagi markah. Sebab so, saya buka peer grading ni, saya buka katakan group K2 okay, ni. K2 okay, ni ni tak ada markah lagi daripada pelajar ni. K1, okay, K1 okay, dah ada markah. So ni markah yang saya bagi. Ini okay, untuk uh, assignment lain dah. So ni 5 markah, so ni markah yang teacher bagi. And then markah peer. Markah peer ni pun kita boleh override lah. Ya. Tapi uh, secara default dia akan ambil markah purata apa yang peer isi. Contohnya sini ya. Contohnya sini ada dua peer dia yang isi. Baru ada dua orang walaupun uh, grup dia ada lima. Sepatutnya ada empat lah yang tolong bagi markah tu so far. Baru dua orang yang bagi isi. Tapi kat sini automatik dia akan uh, dapatkan average. So, 10 69, bagi 2 dapat 90. So, automatik dia akan uh, dapatkan average daripada peer punya markah. Tapi sebagai pensyarah kita boleh override lah. Kita boleh override contohnya. Hmm, yang ni, contoh macam ni lah. Ni satu kata-kata nak override kepada uh, lima. Kita boleh override lah. Itu atas justifikasi masing-masing lah. So, bila kita override, kita save dia akan bagi alert sedikit kat sini sebab dia tahu sini average untuk P adalah satu tapi kita sudah overload jadi 5. Tapi uh, tak apalah. As long kita ada justification kita. Ya. Okey seterusnya kita nak lihat bagaimana pelajar paparan pelajar uh, untuk P assessment ni. Eh. So kita boleh sebagai pensyarah kita boleh log in as pelajar untuk kita tengok view pelajar tersebut. So ini saya ambil yang presentation yang saya baru create assignment tadi. So presentation dan kita ambil salah satu kumpulan KI1 katakan. Okay, so ambil view or submission. Okay, ini kumpulan KI1 eh. So saya nak log in sebagai katakan Muhammad Nur Syafiq ni. Eh. Okay, so kita buka profile dia dan kita log in sebagai Muhammad Nur Syafiq, log in as. Okay, dan bila kita klik presentation, dan ni dah log in sebagai pelajar. so kita buat sini, you are log in as pelajar. So, kita klik dekat presentation, ni berapa orang pelajar, dia akan nampak presentation. So, dia boleh add submission, since kita ada require dia untuk add online text. Okay, so ni dia letak lah apa-apa. Okay. So, untuk uh, dia grade kawan-kawan dia, ada button kat bawah oh, ni, grade my team members. So, automatik dah ada uh, senarai team members dia yang dia perlu evaluate. So, kita tengok kat sini yang keluar adalah uh, peer saja, yang teacher punya marking guide tadi tu tak keluar lah. So ini untuk peer saja. Kita ada dua, satu dia kena nilai segi masa, satu lagi dari segi uh, kerjasama. Uh, so dia boleh nilai lah kat sini. Tunjuk sini 10, 10 ini 14 14 ini 16 20 satu lebih tak boleh dia tulis ambil lah ok so dia ada 4 uh, members yang dia perlu isi markah ya, dan dia save ok so inilah so ini je yang dia nampak hmm, dia tak nampak markah pelajar bagi untuk dia. Dia tak nampak markah. Siapa bagi markah kepada pelajar tersebut, dia tak nampak. Itu pesarah je yang nampak. So, pelajar nanti dia akan dapat uh, total grade sahaja yang dia tahu. Eh. Okay, so ni paparan pelajar. So, kita pergi balik kepada paparan pesarah tadi. Ini guru Muhammad Nur Syafiq ni, guru KIS 1. Eh. Kita login balik sebagai pesarah. Okay. Untuk presentation tadi. Okay. Just click terus kat sini. Peer grading. Dan kita pilih KI1. Okay. So. Syafiq ni tak ada lagi orang bagi markah untuk dia. Sebab dia tadi kita try loan Syafiq yang bagi markah. So, ada lah markah dia kat sini. Markah dia bagi untuk kawan-kawan dia ni. So, kita boleh tengok kat sini ya. Ni 12. Ini dia bagi markah. 14. So, kalau ada kawan dia lain yang lain bagi markah ke akmar ni dia akan keluar bawah ni. So sini akan jadi average. Ha, so kat sini uh, kita pula lah sebagai pesarah untuk isi markah bagi pelajar tersebut. Eh. kita isi markah untuk pelajar. Uh, markah ni secara individu kalau sama just uh, key in data yang sama lah. Okay, ini pun sama kita boleh override 20 katakan kat sini dan kita save. Nah dan dia akan alert ah maksudnya ni peer bagi average peer adalah 12 tapi kita dah override di 20. Okey itu sahaja cara untuk kita guna peer assessment di DSPB.